Salam sejahtera dan selamat kembali kepada channel saya. Hari ini dalam video tutorial ini, saya akan mengajar cikgu bagaimana untuk menukarkan nota pelajaran cikgu, buku program ataupun laporan yang telah dihasil oleh cikgu kepada e-buku. Okey, mari kita tengok salah satu contoh e-buku yang telah dihasilkan oleh saya. Okey, seronok kan kita tengok e-buku ni? Sebenarnya sangat-sangat mudah untuk menghasilkan e-buku dengan menggunakan aplikasi Anyflip secara percuma di atas talian. Jom, saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk menghasilkannya. Langkah pertama, cikgu boleh sediakan bahan cikgu dalam apa jenis bentuk. Di sini saya bagi contoh ialah saya sediakan nota matematik dalam bentuk Microsoft Word. Caranya adalah sama semasa cikgu ingin membuat e-buku untuk buku program cikgu ataupun laporan cikgu. Langkah kedua, cikgu perlu savekan fail cikgu dalam bentuk PDF. Cikgu tekan pada export dan cikgu tekan pada create PDF. Okey, langkah ketiga, kita perlu uploadkan PDF yang telah disediakan ke dalam aplikasi Anyflip. Cikgu boleh masuk ke dalam Google dan cikgu boleh type anyflip.com. Okey, ini adalah Anyflip. Cikgu boleh klik pada Anyflip dan cikgu boleh datang ke muka surat ini. Cikgu boleh tekan pada sign up untuk sign up kan satu akaun menggunakan Google account cikgu. Okey. Okey, ini adalah akaun baru saya. Sebenarnya saya ada satu akaun lama. Okey, akaun baru bila cikgu sign in dia akan keluar macam ni, kosong ya. Sebab cikgu tak pernah buat apa. Jadi langkah pertama cikgu kena tekan add new book. Tadi saya dah save satu sample nota matematik dalam PDF. Jadi sekarang saya tekan pada upload your PDF. Dan saya pilihkan nota yang telah disavekan dalam bentuk PDF. Saya tekan open. Okey, saya dah nampak dia dah muat naik ke dalam sini. Okey, di sini ada title, cikgu boleh tukar ikut kesesuaian cikgu dan juga description. Okey, keywords cikgu boleh masuk apa-apa keywords di sini. Dan untuk kategori sini, cikgu boleh pilih sekiranya ada kategori yang sesuai ya. Okey, sekiranya saya rasa tak ada kategori yang sesuai, saya akan tekan pada none. Okey, kita dah nampak bahan kita telah siap di-upload di sini. Dan cikgu boleh tekan pada template untuk tukarkan template di sini. Contohnya template yang tadi yang saya ambil ialah yang ini ya, wall line. Jadi saya boleh double click. Kita nampak dia sedang applying. Okey. Kita nampak template ini sudah bertukar kepada template yang telah kita pilih. Okey, seterusnya cikgu boleh tekan pada advance dan sini cikgu boleh buat sedikit setting di sini. Untuk preloaded setting di mana dia akan keluar tajuk terlebih dahulu yang telah kita key in tadi. Okey, jadi sekiranya cikgu nak tukarkan color untuk tulisan, cikgu boleh tukar di sini. Okey, contoh dia saya tukar dan mungkin cikgu nak masukkan preview picture. Cikgu boleh tekan pada sini dan cikgu boleh tekan select file. Contoh dia saya masukkan ni untuk preview picture ya. Dan nanti cikgu akan nampak bila saya dah habis buat setting. Okey, kemudian kita pergi ke toolbar setting. Okey, di sini sekiranya cikgu nak tukar apa-apa, cikgu boleh masuk di sini. Tapi untuk logo image, cikgu tak boleh buat sebab kita ambil plan untuk percuma. Sekiranya cikgu nak untuk logo, cikgu boleh upgrade kepada plan pro ya. Sekiranya cikgu nak show QR code, cikgu boleh klik di sini. Kita akan turun ke bawah.
untuk sound button ya. Semasa kita flip dia ada suara, jadi cikgu boleh set di sini page flipping sound. Dan cikgu perasan tak tadi e-book saya ada background music. Jadi saya telah menambahkan background music dengan klik pada background sound di sini. Cikgu pun boleh tambah di sini, select file. Dan kita nampak sound dalam bentuk MP3 telah dimasukkan di sini. Kita boleh main di sini. Okey, jadi saya rasa sesuai saya nak masukkan lagu di sini. Semasa nota saya telah di flip, dia akan keluarkan music. Satu lagi, sekiranya cikgu nak bagi permission untuk download, cikgu boleh klik pada sini, show download. Maksudnya orang yang buka e-book cikgu akan nampak button untuk download e-book cikgu. Sekiranya cikgu nak, cikgu boleh klik pada show. Okey, untuk lain-lain saya tak akan buat dan saya akan tekan pada apply changes. Okey, jadi sekiranya cikgu ingin preview, cikgu boleh tekan pada view ya. Dan kita nampak tadi dah keluar preview picture. Dan di sini adalah nota yang telah kita muat naik. Okey, kita cuba tengok. Okey, jadi kita nampak ada bunyi background music. Dan kita ada button untuk download dan juga ada QR ya. Okey, cikgu boleh klik pada icon speaker di sini untuk tutupkan background sound sekiranya nak tutup. Dan kita akan balik ke tadi sini dan cikgu boleh tekan pada save and close. Okey, jadi rasanya kita dah siap. Untuk hantar link e-buku kepada murid, cikgu boleh klik di sini ya. Saya lebih suka untuk gunakan original link sebab bila saya tekan pada original link, kita akan nampak bahawa di sini tak ada apa-apa advertisement ya. Tapi sekiranya saya menggunakan URL of anyflip.com, kita akan perasan di bawah sini ada benda lain ya, ada e-book yang lain. Jadi saya tak nak ini. Jadi saya akan send original link untuk student ya, yang tadi original yang ini. Okey. Okey, jadi saya biasanya saya akan ambil link yang di sini. Untuk QR code, cikgu boleh klik pada share di sini dan cikgu boleh savekan image QR code di sini. Tapi book link di sini saya tak akan guna sebab book link sini dia adalah sama dengan URL of anyflip. Okey, jadi dia ada iklan di bawah. Jadi saya tak berapa suka nak gunakan URL link di sini. Tapi sekiranya cikgu nak guna di sini boleh juga. Okey. Jadi itu saja tutorial saya pada hari ini. Harap cikgu dapat buat e-buku dan untuk dihantar kepada murid ataupun untuk buku program majlis cikgu. Kita akan jumpa pada tutorial yang akan datang. Bye.